Okey, hari ini saya nak review satu produk yang uh, lain macam, okey, lain macam tapi mungkin pernah dengar, okey, iaitu auto stirring mop. Tapi ini produk ni bukan yang biasa tau. Bukan yang macam biasa yang pakai bateri lepas tu dia pusing dalam tu kan. Bukan bateri. Ini yang luar biasa. Okey, yang lain. Yang ni kita order direct daripada China lah. Kita order direct daripada China. So apa yang menariknya pasal mug ni, dia tak pakai bateri. Jadi kalau tak pakai bateri, macam mana dia boleh berpusing? Dia guna teknik apa? Itu yang kita akan tengok nanti. Okay. So sekarang kita buat open box dulu. So dia sampai dalam keadaan macam ni. Okay. Banyak tulisan Cina semua ni. Okay, dan gambar yang ni je bahasa Inggeris. Ini kita faham. Tulis bahasa Cina lah. Okay. So ini pun sama. So dia kata sini mug ni ada 320 ml. Okay. Dia punya isi padu dalam cawan tu 320 ml. So kat sini dia boleh masuk air daripada 0 sampai 100 darjah Celsius. Dia kata berat dia kat sini 300 gram. So ini adalah saiz cawan tersebut. Okay. So apa lagi? Jom kita buka. Okay. So kat dalam dia bagi macam ni. Okay. Apa sini? Okay. So cawan dia macam ni lah. Kat bawah ni tak bersambung, kat atas ni bersambung. So bawah ni pun dia ada getah, lapisan getah ni mungkin untuk elak daripada dia tergelincir lah kalau atas meja tertolak ke apa, tak adalah terus sliding kan, jatuh. Sebab bawah ni dia plastik yang agak licin. So bagus punya teknik dia. So dekat sini dia ada penutup plastik. Okey, so ni dia punya penutup atas dia. Ada lubang untuk keluar wap. Okey. Okey, so ini dia pusing. Okey. So kita pusingkan untuk buka. Cawan dia stainless steel dan kosong ya kat dalam ni. Jadi kalau kosong macam mana dia nak berpusing nanti? Okey, kosong kat dalam ni. Sebab tak ada apa-apa. Okay. So tempat masuk bateri pun tak ada. Dalam ni pun kosong. Okay. So macam mana dia nak pusing nanti? So ini dah jawapan dia kat belakang ni. Nampak ni. Yang ni lah paling penting sekali. Ini dia panggil whisk. Okay. Ini dia panggil whisk. Nampak macam pil, baik-baik jangan tertelan. Okay. So dia nampak macam whisk. So whisk ni lah yang akan berpusing kat dalam ni. Tapi macam mana dia nak berpusing? Kan? Butang pun tak ada. Butang tak ada ni. Nak masuk bateri pun tak ada. Butang tak ada. Mana nak suruh dia berpusing? Okay. So ni pun tak ada apa-apa juga yang boleh membuatkan dia berpusing. Okay. Ni pun tak ada apa-apa. So macam ni. Letak sahaja kat tengah-tengah. Nampak? Dia melekat. Sekali lagi. Dia melekat. Maksudnya ada magnet kat tengah ni. Inilah kehebatan mug ni. Sebab ianya dinamakan auto stirring mug ataupun magnetic auto stirring mug. Maksudnya dia menggunakan magnet. Sekali lagi. So kita akan test kelajuan dia. Dia kata untuk aktifkan dia punya whisk ni supaya berpusing, kita perlu masukkan air antara range dia 60 darjah Celsius ke 100 darjah Celsius. So nanti ini akan berpusing. So kita akan tengok juga berapa lama dia berpusing. Selepas kita masukkan air panas nanti, kita tengok berapa lama dia pusing. Okay. So kita test sekarang. Okay, kita sediakan air panas dulu. Okay, kita akan test dengan air yang panas menggelegak ya. Kita nak tengok berapa kuat kelajuan dia masa berpusing nanti.
Okay, kita akan test. So kita tunggu air menggelegak dulu. Okay, dah hampir menggelegak. Okay. Okay, dah hampir menggelegak. So air ni akan jadi begitu panas. Dan kita tengok berapa laju dia berpusing nanti. Okay, dah hampir menggelegak dah. Saya akan tutup api. Okay, dah mula menggelegak. Okay, kita akan tutup api dan kita tengok hasilnya. Wah. Okay, kita akan test sekarang. Air pun dah menggelegak, dah panas sangat ni. Ni dah panas sangat. So air dah menggelegak, so kita akan cuba. Okay. So lihat ni. Wow. Wow. Kita masukkan air panas, dia terus berpusing. Anda boleh dengar tu. Wow, kuatnya. Begitu kuat. Tidak ada apa-apa butang. Dia terus berpusing. Memang kuat. Tengok berapa lama dia boleh bertahan pusingan ni. Macam lama juga. Sebab anda boleh nampak lagi dia punya whisk kat bawah tu, boleh nampak dia ada bulatan kat situ. So boleh nampak. Itu menunjukkan bahawa betapa kuatnya dia pusing. So boleh nampak sini dia dalam hampir mencapai 1 minit. Lebih 1 minit lah. Masih lagi tak berhenti. Masih lagi kuat sebab masih ada lubang lagi kat tengah tu. Masih lagi berpusing. Baiklah, lubang dia dah makin kurang. Lubang pusaran dia makin kurang. Tapi whisk dia masih lagi pusing. Anda tak nampak whisk tersebut, bukan? Okey. Baguslah cawan ni. Masih lagi belum berhenti berpusing. Wah, begitu lama. Dah mencapai 2 minit. Memang kuat. Pusing memang kuat. So kita gerakkan macam mana arah pun okey lagi. So boleh nampak whisk dia masih ligat berpusing. Okey. Wow. Hebat dah cawan ni. Masih tak berhenti lagi. Mungkin akan masuk 3 minit. Masih lagi berpusing. Begitu lama. So cawan ni memang worst lah kita beli. Okay. So boleh beli cawan ni. Automatic mark ni. Yang macam gambar macam ni. So yang ni boleh beli. Memang terbaik. So benda ni sebenarnya dikatakan boleh keluarkan wap. Maksudnya bila air dah panas macam ni, kita tutup. Okay, kita tutup. Dia akan keluar wap dekat sini. Tapi tengok sini tak ada pun wapnya. Tak ada pun lubang-lubang ke apa, rasa-rasa tak ada pun. Okay. So maksudnya agak panas kalau pegang kat tepi ni. Agak panas. Panas. So anda boleh pemegang sajalah. Kat tepi ni agak panas. Mungkin haba kat dalam ni menghasilkan tenaga kinetik supaya menghasilkan putaran tersebut. Daripada magnet tu. Okey, dah slow. So anda boleh nampak whisk tu dah makin berkurang. Ini pusingan dia dah makin kurang. Okey, dah berhenti. So nampak air masih lagi panas. Masih lagi panas. Cuma tidak sepanas tadi lah. Okey. Bagus gelas ni. Bagus mark ni. Mark ni memang bagus. So kat sini dia tunjuk dia ada macam-macam color. Ada putih, hitam, biru, pink dan ni apa ni? Kelabu kot. Kelabu. Nampak macam hitam.
Okay. So yang ni saya beli yang warna kelabu lah. Okay. Ataupun grey. So boleh tengok dalam ni dah berhenti. Air pun dah tidak begitu panas lagi. So bagus juga mak ni, dia menyerap haba untuk hasilkan tenaga kinetik. Satu inovasi yang bagus lah. Okay. Tak perlu guna bateri, tak perlu nak buka-buka bateri. Tuang je, anda masukkan serbuk 3-in-1 dalam ni, dia akan tolong anda kacaukan. Guna serbuk lah, jenis minuman serbuk boleh pakai. Bagus lah mak ni. So penutup ni tak semestinya anda perlu gunakan ini untuk tutup. Okay. Tutup macam ni. Tak semestinya macam ni. Anda boleh juga terus tutup. Anda boleh terus tutup. Okay. So kat sini ada lubang dia untuk keluarkan uap tadi. Okay. So berat mak ni dia kata 300 gram. So kita akan check dia punya berat berapa. Okay. Sebelum tu kita kosongkan dulu air dia ke dalam ni. Okay. Okay, kita dah kosongkan. Okay. So kita simpan balik dia punya whisk ni dekat dia punya clip dekat sini ya. Okay. So whisk ni kena jaga betul-betul, jangan bagi hilang, sebab kalau hilang susah nak dapat ganti dia. Okay, tutup balik. Tutup sini. Okay, so kita akan check dia punya berat. Berapa berat dia? Dia kata tadi berat 300 gram. Oh, dia lebih 23 gram. Dia lebih. Okey. So berat dia memang lebih sikit. Okey, itu saja untuk magnetic auto steering mug ni. Okey. So anda boleh dapatkan, nak order. Saya rasa sekarang ni dah online dah ada dah start jual, tapi tak banyak. Mungkin boleh cuba cari-cari lah. Ataupun jika nak order dengan saya, boleh rujuk link Shopee kat bawah dan chat dengan saya. Okay, rujuk link kat bawah, atau komen kat bawah pun boleh kalau nak order. Dari segi harga dia banyak range. So harga dia bermula dari antara 65 ke 100 lebih. Okay, tu dia punya price range dah. Berbagai-bagai seller jual. So sekarang ni pun dah keluar macam-macam bentuk juga. Okay, macam-macam bentuk. Tapi yang bentuk lain tu saya tak pernah try lagi. Yang ni baru kita try. So kalau untuk yang lebih trusted, saya rasa beli yang saya dah review ni lah, daripada kita beli yang kita tak pernah beli lagi kan. Takut nanti bayar mahal-mahal tak jadi. Okay, sebab ada juga baca kat review-review dalam dekat review-review yang online China sana, ada juga yang tak menjadi. Tuang air panas tapi dia punya whisk tak berpusing. Okay, so boleh dapatkan ni nanti. Okay, secara online ya. Okay, itu saja.